saya nak beritahu 2-3 perkara berkenaan dengan Huawei Pro. Huawei Pro Huawei Pro Mate 20 Pro. Huawei Mate 20 Pro, aplikasi dia apa yang menarik sini, contoh anda buka Facebook, nampak kat Facebook kalau nak ni, ni dia jadi separuh. Separuh tu dia boleh guna bawah, dan nak buka tu nak screen kecil, dia nak tengok ni klik bawah ni, dia kecil boleh pakai tu tab yang kuasa hitam ni. Lepas tu boleh clone app, pergi kat setting, pergi dekat app twin. Pergi kat app twin, dia boleh clone. Contoh WhatsApp, boleh clone, dia akan jadi clone nombor 2. Lagi apa, macam-macam lah, gambar pun cantik. Yang ni, ok, setakat itu saja. Sekian, terima kasih.